Yes, kue kepit Jepun Judan. You nak apa? Nah, ni tuk keluar lah kasut ni. Hello. Keman kubo, keman kubo. Keman kubo saya ikut. Bai watin dah, bai ya. Deh, tin umit. Tin pinan ni. Eh, dah je kusik kah? Je kusik kau inan. Oh, eh 27. Nah, come here. Deh, 27 lah. Deh. Eh, you want? Eh, kerja lah. Kerja aku ke Lian kami kerja ke Mangkubo. Aku belajar tak? Eh, dekat kau di mana apa jenis? Win ni. Masuk dah gentau kah? Oh. Cepat tadi kalian. Eh, masuk YouTube pernah eh? Eh, dengan orang-orang sini cume. Cume. Ah, John Ragai. John Ragai. Kau nak kan Sepawi? Eh? Sepawi. Sepawi. Sepawi Nor. Sepawi Bahari. Oh, Sepawi Bahari. Sepawi yang jenak itu. Yang ini. Naken. Naken. Ini tua ni lah. Kerja kat Selangor. Eh, kau jadi kat Nor. Lepas nyata kan? Kau bawa isu. Lau. Kakak kau. Eh, payah tu labik. Payah tu labik. Kau yang duit kau ni? Dua petelau lain. Dah? Baik-baik boleh. Japa labik kau main kampung ni? Mak je kan, apa je. Apa? Eh, apa ni sibuk. Ingat? Oh, mak je kan. Apa ni tadi saya nak ni memang cerita Nana ni awal ni ni merut balau. Legah je. Bet balau ni. Oh. Yo, eh leko serike. Nah, pucau. Leko kina enggak? Yo. Kina serike. Oh, kina serike. Nau ba mana lo de gano je den. Lo barang-barang barang tu je deh. Lo lampu, barang-barang. Kina serike. Oh, benalek. Lalu suruh ni nak pulih si bau lah. Nak paut ke? Eh, John Ragain kan ada? John. Ragain, tamat. Oh. Tapi di bau upal lah. Ayo. Tarik masa kawal. Eh, kawal. Oh. Wah atang, nama pulih kawal. Yo, teluka. Yo, Junda, eh lah. Mua labik di bed tau. Sebab tak booking ni. Eh, dia baik respect sebab masa ini. Mua gak kenal kat Thailand. Yo.
Wah, maka ada noai. Wah. Eh, satu cukup kak? Oke.